卫生部早前宣布，瓜拉冷院20名外籍清洁工感染新冠肺炎之后，军警人员如今出动封锁当地三个花园，列为行政市加强管制区。另外，政府也表明不强制即将复工的电影和广告制作公司为员工进行鼻喉拭子测试。来看高级部长拿督斯里伊施迈沙比里的记者会重点。军警人员今天大举出动，在瓜拉冷月三个花园区架设铁蒺藜，包围冷月穆尼花园、冷月乌达玛花园以及冷月乌达玛阿尔花园。高级部长伊斯迈沙比里指出，相较于雪兰莪敏申祖屋和吉隆坡批发公市施行的加强管制令，这三个住宅区的民众有一定的行动自由度。Cuma beza satu sajalah, yang PKPD langsung tak boleh keluar.Tetapi di sini boleh keluar untuk membeli makanan dan sebagainya, tetapi mereka diperiksa walaupun saringan wajib kepada semua yang berada di dalam kawasan PKPD tersebut. Walaupun pentadbiran pun, saringan 100% juga.国内的影视和广告拍摄工作下星期10号复工。部长受询时表示，政府不强制制作公司和演员进行鼻喉拭子测试，不过拍摄期间必须委任一名管理员监督工作人员和演员遵守标准作业程序。至于可能会和他人有肢体接触的造型师和化妆师，同样必须遵守特定条例。Face shield yang plastik yang tutup cover semua sekali tu, itu face shield. Mereka kena pakai face shield.Pakai sarung tangan juga dan peralatan tu khusus untuk setiap individu. Dia tidak berkongsi. Tidak berkongsi. Setiap artis tu berbeza dengan artis yang lain.另外，伊斯迈也提到，政府允许非穆斯林注册结婚，不过仪式只限一对新人和两名证婚人，共4人出席婚姻注册仪式。马新社电视采访报道。